Morning, Jess. Morning. Mana yang lain? Semua dah makan ke? Pada hari ni, Jess nak pakai makeup. Apa dia? Yang pakai buat cantik. Buat elok, Jess. Ni nak asyik YouTube. Okay. Semua nak tengok, Jess. Bik, okey tak, Bik? Kenapa tu, Bik? Stres aja, Bik. Dia lambat. Tu tengok Jess pakai apa tu, Bik? Kamu tahu ni, Bik, apa? Bagi tahu. Ni untuk apa, Jess? Untuk baby, Jess. Ni lipstick apa? Boleh tunjuk kat kamera. Ha? Lipstick collagen. Mama dah marah. Kau jangan lemak-lemak. Nanti mama marah lagi. Abang marah. Cepat-cepat makan. Kalau sudah pakai kau, kau pergi. Dah ada. Nanti lepas. Tak lepas. Oh, tak lepas lah. Terbaik. Bibi pun tak ni je. Ikut darah. Mereka kita.
Untuk lembabkan apa lagi? Bibir kita juga. So tak nak bagi dia punya bibir kering, betul tak? Yes, sebab cek bibir saya. Mama tunggu. Good morning, Chess. Morning. Mana yang lain? Dah nak pergi. Ha? Nak pergi dah. Dah kenapa Chess lambat sangat? Sebab Chess pakai. Cepatlah, dah lewat dah ni nak pergi sekolah. Ni Chess pakai apa ni? Dia pergi sekolah dia nak abah. Ya? Yeah. Dia punya abah. Okey, buat betul-betul. Abah rasa nak asyik YouTube ni. Ih, cepatlah. Tunggu nak panggil. Ya. Cepat. Apa kelebihan dia? Ya, tak jawab. Nama kau panggil. Apa kelebihan dia, Chess? Bagi tahu kat dia. Mana? Boleh buat bibir lembut, merah. Sedara kita. Tunggu abah. Adisha, cepat. Takkan nak sekolah tak je lah. Mana lah yang ya, kau kenapa menangis? Aduh, pening lah. Nak pergi sekolah. Ya, apa yang menangis? Apa yang menangis? Ya. Kenapa menangis? Kita tak. Yang kau duduk menyemak kat situ kenapa? Kau sini kejap. Yang kau duduk kat situ kenapa? Tak, Datuk. Tapi apa sini kau? Kau apa punya sini? Tadi saya... Kau tak nak kata tawa ke aku? Tak, Datuk. Kau jangan lebih-lebih dengan aku. Tadi saya buat YouTube, Datuk. YouTube Collision. Tadi Chess. Back. Kenapa, Yusuf? Yusuf, kenapa nangis, Yusuf? Mama, mama. Kenapa pergi-pergi tu? Oh, jangan nangis, Yusuf. Sekarang ni kita nak gantar, aku tak gantar. Apalah, kau lambat dah semua. Ini gantar. Kau pergi-pergi. Abang, bye-bye. Abang, abang. Yusuf. Kenapa pula? Kenapa pula? Boleh tu? Kenapa pula? Jomlah. Kenapa Yusuf? Tak nak pergi sekolah. Siapa? Kenapa Yusuf tak nak? Alah. Yusuf kenapa nangis? Siapa buat Yusuf? Bapak nak video-video macam pening. Tak payah, Datuk. Okey, Datuk. Okay, Datuk. Kita nak tunjukkan koleksi tudung terbaru daripada Air Sejap. Ha, kepada pengguna-pengguna setia Air Sejap yang tahu koleksi tudung kami. Korang mesti nak tengokkan koleksi ini. Jom saya sharekan kepada anda. Ha, tengok tu. Model menggaikan koleksi tudung daripada Air Sejap. Kerana cantik. Ha, ada yang geometri, ada yang bunga, ada yang awak apa namanya, propon. Dan yang paling penting Air Sejap ni, tudung ni memang anti pekat. Okey, anti dengung, anti keronyok. Dan kain dia dipuat daripada kapas sutra. Jadi kalau kalian yang tengok live ni, korang boleh tekan link yang tertera kat bawah untuk dapatkan koleksi kita. Atau korang boleh beli dekat Shopee juga. Tapi ingat, jangan beli harga yang terlalu mahal, takut tiruan. Dan harga tak mahal. Harga satu live hanya berharga RM59 sahaja. Kalau korang ambil tiga lagi murah, korang boleh share dengan adik korang, office mate korang untuk dapatkan harga ni. So, tiga live hanya RM100. Apa? Yes, tiga live hanya RM100 sahaja. Jadi kalau korang dapatkan harga yang istimewa ni, korang kena grab cepat-cepat. Tekan link yang tertera kat bawah untuk dapatkan koleksi Air Sejap tudung koleksi prima donna ini. Cantik, elegan dan memang berbaboh. Jadi tunggu apa lagi Kak Long? Adik-adik, jangan lupa sharekan video ni untuk korang grab this collection. Koleksi memang tak banyak, kita tunggu sendiri. So, dapatkan segera. Korang nak cantik anggun macam isteri saya, macam mana-mana dia pakai, korang boleh lakukan. Koleksi pun mana memang cantik, memang berbaboh. Terima kasih korang yang dah share. Terima kasih yang ingin membeli tudung daripada Air Sejap. Harga tak mahal. Dengan motor kami, produk kualiti tinggi pada harga rakyat mahal. Bye-bye. Assalamualaikum.